Dalam fiqh mana haji juga ada sebut benda ni eh. Kita kongsi sikit lah. Eh? Ni fiqh mana haji. Ni kitab fiqh mana haji mazhab syafi'i. Yang kita dah kata mazhab syafi'i. Adakah dia tidak menyebutkan tentang bida'ah? Tidak. Bida'ah ni perkara biasa dalam fiqh eh. Bida'ah ni perbahasan berkaitan tentang bida'ah adalah perkara biasa di dalam kitab-kitab fiqah. Ya, yeah, eh, saya tunjuk. Untuk suap apa-apa Empat. Empat lima tujuh. Mula disebut tentang perkara sunat yang dilakukan kepada orang muslim selepas mati perkara sunat lepas tu 1 2 3 4 5 memandikan apa semua kemudian disebutkan kat sini mengkafankan dia nini nini ni, solat jenazah kemudian dia sebut mana dia Mengubumikan mayat. Adab mengiringi jenazah. Antara adab sekian, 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 sekian. Kemudian dia sebut keempat, kelima, keenam, ketujuh. Perkara bida'ah terhadap jenazah. Perkara bida'ah terhadap jenazah. Dia sebut yang kita mazat syafi'i ni. Perkara bid'ah ah dalam jenazah, terhadap jenazah. Boleh buat ke ni? Tak boleh buat ni. Pertama, semua perkara yang bertentangan dengan adat-adat mengiringi jenazah. Sebagaimana yang telah disebutkan adalah bid'ah. Dah hendaklah dijauhi. Sebut dah sifat bid'ah. Ah dan hendaklah dijauhi. Sebab kebiasaan perkataan bid'ah ah itu dimaksudkan dengan maksud untuk dijauhi. Kan, membawa jambangan bunga dan seumpamanya bersama-sama jenazah. Perbuatan ini adalah bid'ah yang diharamkan yang telah mempengaruhi orang Islam dengan meniru upacara pengebumian mayat orang kafir. Ketiga kubur yang digali dan dibina mengikut cara yang ditetapkan dari segi kedalaman keluasan dan kutama yang lehat daripada liang teraju. Makruh membina kubur sama ada di sebelah dalam atau luarnya dengan bahan yang menyerap bahang panas seperti simen. Kelima, makruh tahrim. Ni bid'ah eh, perkara bid'ah, perkara bid'ah. Tapi perkara bid'ah dalam kategori makruh tahrimi. Makruh yang yang cenderung kepada perkara haram. Meninggikan kubur dan membuat binaan di atasnya sebagaimana yang dibuat oleh kebanyakan orang hari ini yang dibuat kepuk tu. Menurut sunnah kubur tidak boleh ditinggikan melebihi sejengkal dari paras tanah. ini berdasarkan hadis tentang sekian-sekian. Keenam, mengeluh dan meratapi mayat dengan kata-kata dan perbuatan yang menampakkan kegelisahan, hilang kesabaran seperti menyebut-nyebut peribadinya dengan kata aduhai baiknya atau mulianya dia dan perbuatan menepuk-nepuk dada. Kemudian ketujuh Keluarga si mati sibuk menyediakan makanan dan menjamu orang ramai sebagaimana kebiasaan masa kini. Hal ini adalah bid'ah ah yang sangat bertentangan dengan sunnah yang mengajurkan sebaliknya. Iaitu sebagai mereka yang menziarahi jenazah, menyediakan makanan dan menghantar. Begitu juga sunat menyediakan makanan yang banyak mencukupi keperluan mereka seharian. Haram menyediakan makanan untuk perempuan-perempuan yang meratap atau seumpama, seumpamanya sama ada mereka dalam kalangan keluarga si mati atau orang lain. Ini kerana perbuatan tersebut akan membantu maksiat dan menggalakkannya berterusan. Termasuk dalam perkara bid'ah. Ah ialah perbuatan keluarga si mati mengadakan kenduri yang mereka namakan sempena berlalunya 40 hari atau seumpamanya. Sekiranya perbelanjaan kenduri tersebut diambil daripada harta hak para waris dan antara mereka terdapat pula yang belum balik perbuatan tersebut sangat dilarang disebabkan makan harta anak yatim dan menghilangkan haknya bukan untuk kepentingan dirinya. Perbuatan haram ini dikongsi oleh kesemua yang menjemput dan makan kenduri tersebut. Kelapan, membaca Al-Quran di majlis-majlis takziah yang dibuat secara rasmi sebagaimana yang berlaku pada hari ini. Ini yang kita duk nama sebagai majlis tahlil arwah ni. Perbuatan tersebut juga adalah bid'ah. Ah. Apa yang sunat ialah mengucapkan takziah kepada keluarga si mati hanya dalam tempoh tiga hari dari hari kematiannya sebagaimana yang disepakati oleh ulama' atau dengan kata-kata lain. Bukan keluarga si mati yang berhak yang menentukan uh, tempohnya. Nampak tak? Ini hang nak ambil tak ambil sudah. Ha, ini pig apa ni? Mazhab Asy-Syafi'i rahimahullah. Mazhab Asy-Syafi'i rahimahullah.